Let's go, gang. Hari ini saya akan review player, iaitu player yang dikata padu jugalah untuk player mana, guys. Ni dia, Leeds Curl, guys. Saya akan masuk dia sebagai first 11. Okay, Mbappe first 11. Jadi ini bukan akaun saya, ni akaun orang lain. Saya dah review dia punya akaun sebab saya nak try Sun ni, gang. Kalau sebelum ni saya dah ada chase Sun dekat akaun pertama saya. Jadi untuk Sun Newman ni saya tak dapat rasa. Jadi kali ni lah saya nak cuba penangan Sun Heung-min, guys. Jadi let's go, kita review dulu Sun Heung-min. 101 rating daripada 97. So naik 4. Tinggi 183, umur 31, kaki kanan. Prolific winger playstyle. Tapi dia boleh main CM, eh. Tu yang best. Kiri kanan boleh main, baik. So dia punya stat kat sini, attack awareness 90, mantap. Ball control, dribble, hijau, biru, okay. Finishing 95, memang mantap, gang. Dia punya ke 95. Mantap mantul. Dia punya speed 92, baik. Kicking power, wow. Kicking power 98, eh. Wow. Baik. Okay, macam ni, gang, eh. Stamina 90, mantap mantul. Okay, balance, okay. Jadi kat sini dia punya skill, double touch, bleach skill. Bleach skill, guys. Okay, bleach skill. Alright. Okay lah, skill dia pun okay. Jadi, guys, let's go. Kita try review Sun Heung-min, eh. Itu dia Sun Heung-min kuning, guys. K433, eh. Owner punya account. Formation. Quick counter playstyle. Inzaghi, guys, eh. So, oh, banyak player legend ni. Iconic ni, guys. Ni orang lama ni, guys. Gentle. So, GP dia confirm banyak ah kalau dah renew macam ni, kan. Okay. Faham. Okay, kita layan je. Open yang menggunakan Zedler. Oh, ni Arnold, guys. Saya pakai Arnold. Tu jauh bagi rumah try. Aduh, saya pasang belakang. Okay, set baik. Oh, apa ni jenis player, guys. Senang ni nak main ni. Go, Sun Heung-min. Aduh, kenapa Fulbadi dia bagi, ya? Dia nak bagi kat Sun Heung-min, guys. Fulbadi juga dia bagi, ya. Banyak ramai-ramai orang tu. Fulbadi juga dia nak bagi, ya. Sun Heung-min jauh juga, eh, duduk, eh. Kenapa jauh, eh? Itu sebab saya pakai 2 mm ni, guys, eh. Sebab tu si Sun Heung-min ni dia agak jauh sikit dia duduk, eh. Saya rasa macam gitulah, guys. Oh. First try daripada opponent yang berbisa di situ. Aduh, saya terpassing. Okey, okey. Eh, dapat rupanya bola je. Ya Allah, eh. Saya nak tukar player lah. Okey, let's go. Siapa ni? Okay, Sun Heung-min, let's go. Ya Allah, dia beri target pula bola tu, ha. Tak serius, ha. Kenapa Sun Heung-min saya macam lari sikit lah posisi ni, gang? Aduh, jahat lari tu, gang. Gentle, gang, gentle. Bellingham. Valverde. Heung-min. Impresionante. Nope. La saca fuerte hacia arriba. Simón. La juega por el medio. ¿Qué? Usala, ¿qué? Intenta alejar el peligro de su área. No, muy flojo el pase. Son. Heung-min. Oh, janganlah macam itu. Aku nak try Son ni. Revienta el peligro. Bukan dia, aku nak try Son ni. Hasan. Este es Son Heung-min. Nope. Kurang padu pula. Terlalu kat arah keeper pula, geng. Wey, dia terus macam gitu je. Eh, Rumeh bahaya. Tak serius, ha. Dia bagi Rumeh try, ha. Dia try kick off, geng. En la segunda mitad del partido. Quiero creer. Aduh, kenapa tak one touch? Ay, Fabinho, bola sebelah mata. Por favor. Rummenigge no puede hacerla llegar a sus delanteros. Bahaya tu, buat tak ada orang. Se metía entre los defensores
e intentó habilitarlo, justito le cortaron el pase. Si back keeper dapat terpis, Mat. Beckham bawa angkat free kick, Mat. Free kick, corner kick. Mat Mbappé. Baik dapat bola kat kau. Let's go lah. Salah, let's go, salah. Muy expuestos atrás. Dia tahu geng saya nak break. Alamak. Anak tak dapat, nak tak ajak lah muka. Keeper, your ball keeper. Kau jangan main yang keeper. Mak macam gitu pun kena landing eh. Kau masam je kan. Valverde. Kemasan. Akhirnya. Itulah blitz ke yang sebenar, Kusan. Dari tadi aku try kau punya blitz ke. Akhirnya menjadi. Kasih bang kipnya, semoga murah zeki. Bahaya kip, oh deh, sip baik. Por la idea, por la ejecución, un verdadero golazo. Let's go. Se abre el marcador. Dia nak try shooting lah, gengs. Nos tiene acostumbrados a esto. Ke lagi lah saya rasa. Astagfirullahaladzim. Ball control dia mungkin balance dia, geng. Balancing dia kurang. Sebab tu bila nak shooting, habis terduduk member. El arquero no la pasó nada bien con ese remate. Bang, bila satu sekesak nak buat giveaway tak? InsyaAllah boleh. Korang doakan, guys. Bang Kwan lagi. Terima kasih kiunya. Semoga murah zeki. Woi, San Heung-min, bola kau lagi ni. Aduh, woi, sayangnya, geng. Come on, your ball. Ingat kau masuk. Tak pun eh. Kita pun 2 CF lagi, gentle. 2 CF. 4, 3, 1, 2. Mana? Nah, let's go, geng. Ini macam baru ngam, bos. AMS apa base, ha? Maradona lah. Okay, CMF, Barella. Kita masukkan. Lepas tu, Guti. Okay. Mbappe ni boleh tukar. Kita masukkan Haaland dari Spurs up. Let's go, guys. Oi. Wai, kau ni aku fikir kau sidai tak serius. Kau ni sekarang aku memang set baik sekarang sekali lebrek boleh skip tau. Pasó muy bien. Férrea defensa, impenetrable. Qué bien lo vio, atención. Aduh. Qué bueno. Eh, San Heung-min. Okey, kita dapat free kick, geng. Kepam. Aduh, ke keeper ni saya rasa ni. Nope. Qué buena comba. El resultado no está sellado ni mucho. Wey, San Heung-min, let's go lah, San Heung-min. Seguir atacando con intensidad en estos últimos minutos. Celebrate lah. Wah, kau main skip pula. Ayuh, pula aku. Tadi kau main sidai-sidai aku. Wah. Wah, sikit baik. Sekarang boleh skip tau. Hai, geram aku tau. Dia sidai saja, geng, tadi. Hai, geram betul. Dah lah, sidai. Lepas tu skip lah orang sebenarnya saya lihat. Masam betul. Eh, baik, boleh skip je sekarang. Ay, tak serius. Nah, ada muka. Kena, ha, kan? Lihat, kan? Wah, wall juga kau skip lah. Panih betul orang sidai ni kan. 9. Bang, aku 9. Semoga dipermudahkan segala urusan, dimurahkan rezeki semua. Amin. Jangan selawat solat, guys. Amin. InsyaAllah. Semoga apa pun dimurahkan urusan. Amin, amin. Terima kasih Bang Arif eh. Nampaknya, guys eh. Saya mana? 3. Okey. 8 kali try. Tapi satu je save opponent eh. Banyak kebulan kot try saya. Guna San Heung-min tu, geng. Macam mana eh San Heung-min ni? Dia ada cisau dekat akaun pertama saya. Ni akaun orang lain eh. Dia dah guna. Pun macam kena nerf juga lah, geng. Macam dah tak macam dulu. Masa zaman prime dia. Yang tengah baru-baru keluar kan. Bila try insyaAllah boleh lepas tau. Goal lah. Bukan lepas. Goal. Tapi kali ni macam dah kurang sikit. Saya tahu pasal. Macam kena nerf sikit. Dia masih ada. Blitz skill. Tapi macam dah kurang sikit. Dah tak padu macam dulu lah. Tapi tak apa. Boleh lagi lah.
Dan Yumin ke apa Cesa ke, sekali lagi seorang siapa, Salah atau okey lagi, bolehlah bagi saya okey.